Siva, bukankah Ipoh ini tempat asal kamu? Saya berasal dari Sungai Siput, kira-kira 30 km dari sini. Jika ada masa nanti, saya bawa Zali ke rumah saya. Menarik tu. Dapatlah saya bertemu dengan ibu bapa Siva. Tentulah boleh. Tapi sekarang, ke manakah destinasi kita? Jangan risau. Saya akan minta pertolongan peralatan GPS ini. Destinasi seterusnya Gua Batu Kapur. Destinasi seterusnya Gua Batu Kapur. Sila fahami bentuk-bentuk ayat, iaitu ayat tunggal dan ayat majmuk. Bentuk-bentuk ayat, ayat tunggal dan ayat majmuk. Apakah maksud ayat tunggal? Ayat tunggal ialah ayat yang terbina daripada dua bahagian, iaitu subjek dan predikat. Subjek ialah bahagian ayat yang diterangkan dan predikat ialah bahagian ayat yang menerangkan. Subjek ayat tunggal terdiri daripada frasa nama yang terbentuk daripada salah satu unsur berikut. Pertama, kata nama. Kedua, kata ganti nama. Ketiga, kata kerja yang berfungsi sebagai kata nama. Keempat, kata adjektif yang berfungsi sebagai kata nama. Saya akan berikan contoh ayat tunggal. Abangnya juru terbang. Osman penyanyi terkenal. Masakan ini enak sekali. Dalam contoh ayat ini, abangnya ialah subjek yang unsurnya ialah kata nama. Manakala juru terbang ialah predikat. Osman ialah subjek yang unsurnya ialah kata nama. Manakala penyanyi terkenal ialah predikat. Masakan ini ialah subjek yang unsurnya ialah kata nama. Dan enak sekali ialah predikat. Syabas. Contoh adalah betul. Contoh yang diberikan ialah contoh subjek ayat tunggal yang terdiri daripada frasa nama yang terbentuk daripada unsur kata nama. Saya akan beri contoh ayat tunggal. Kami pelajar tingkatan 2. Ini kawasan pelombongan biji timah. Mereka melawat bandar Kuala Kangsar. Di dalam contoh ayat ini, kami ialah subjek yang unsurnya ialah kata ganti nama. Manakala pelajar tingkatan 2 ialah predikat. Ini ialah subjek yang unsurnya ialah kata ganti nama. Manakala kawasan pelombongan biji timah ialah predikat. Mereka ialah subjek yang unsurnya ialah kata ganti nama. Manakala melawat bandar Kuala Kangsar ialah predikat. Syabas. Contoh yang diberikan adalah betul. Contoh yang diberikan ialah contoh subjek ayat tunggal yang terdiri daripada frasa nama yang terbentuk daripada unsur kata ganti nama. Saya akan berikan contoh seterusnya. Menjaga alam sekitar adalah tanggungjawab semua. Menjadi guru ialah cita-citanya. Melancong menjadi kegemarannya. Dalam contoh ayat tunggal ini, menjaga alam sekitar ialah subjek yang unsurnya ialah kata kerja. Manakala adalah tanggungjawab semua ialah predikat. Menjadi guru ialah subjek yang unsurnya ialah kata kerja. Manakala ialah cita-citanya ialah predikat. Melancong ialah subjek yang unsurnya ialah kata kerja. Manakala menjadi kegemarannya ialah predikat. Syabas. Contoh yang diberikan adalah betul. Contoh yang diberikan ialah contoh subjek ayat tunggal yang terdiri daripada frasa nama yang terbentuk daripada unsur kata kerja. Saya akan beri contoh lain lagi. Merah melambangkan keberanian. Miskin, jangan dipandang hina. Besar sungguh hajatnya. Dalam contoh ayat tunggal ini, merah ialah subjek yang unsurnya ialah kata adjektif. Manakala melambangkan keberanian ialah predikat. Miskin ialah subjek yang unsurnya ialah kata adjektif. Manakala jangan dipandang hina ialah predikat. Besar ialah subjek
yang unsurnya ialah kata adjektif, manakala sungguh hajatnya ialah predikat. Syabas, contoh ayat yang diberikan adalah betul. Contoh yang diberikan adalah contoh subjek ayat tunggal yang terdiri daripada frasa nama yang terbentuk daripada unsur kata adjektif. Sekarang, sila beri petunjuk bagaimana untuk pergi ke Sungai Perak. Untuk ke Sungai Perak, sila menghala ke utara Perak 40 km dari sini. Baiklah, mari Siva, kita menghala ke utara. Sungai Perak adalah sungai yang terpanjang di negeri ini. Sungai ini adalah penghubung antara kawasan di negeri Perak pada suatu masa dahulu. Bertuahnya saya dapat sampai di sini. Kemanakah destinasi kita seterusnya? Destinasi seterusnya kawasan perumahan di Sungai Siput. Apakah petunjuk untuk ke kawasan perumahan di Sungai Siput? Sila fahami bentuk ayat majmuk untuk mengetahui petunjuk ke kawasan perumahan di Sungai Siput. Apakah itu ayat majmuk? Ayat majmuk ialah ayat yang dibina dengan menggabungkan dua ayat tunggal atau lebih dan percantuman ayat-ayat itu disusun dengan cara-cara tertentu sehingga menjadi ayat baharu. Ayat majmuk ialah dua ayat tunggal atau lebih yang digabungkan dengan kata hubung. Saya akan beri contoh ayat majmuk. Yusuf suka makan buah durian dan buah manggis. Ayat majmuk ini adalah hasil gabungan dua ayat tunggal yang menggunakan kata hubung dan, iaitu Yusuf suka makan buah durian dan Yusuf suka makan buah manggis. Saya akan berikan contoh ayat majmuk yang lain. Selvam kurus tetapi adiknya gemuk. Ayat majmuk ini ialah hasil gabungan dua ayat tunggal yang menggunakan kata hubung tetapi, iaitu Selvam kurus dan adiknya gemuk. Saya akan beri contoh ayat majmuk lagi. Burung itu memakan kacang lalu terbang. Ayat majmuk ini ialah hasil gabungan dua ayat tunggal yang menggunakan kata hubung lalu, iaitu burung itu memakan kacang dan burung itu terbang. Syabas, contoh ayat yang diberikan adalah betul. Contoh yang diberikan adalah ayat majmuk gabungan. Sekarang, sila beri petunjuk bagaimana untuk pergi ke kawasan perumahan di Sungai Siput. Untuk ke kawasan perumahan di Sungai Siput, sila menghala ke selatan 22 km dari sini. Baiklah, mari Siva, kita menghala ke selatan. Mari. Zali, inilah kawasan perumahan saya. Mari ke rumah saya. Mari. Tahniah, anda sudah berjaya dan memahami penjelajahan bahasa untuk kali ini. Terima kasih GPS. GPS. Jumpa lagi.